Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini kita akan tengok sejarah tingkatan 4, bab 4, iaitu era peralihan kuasa British di negara kita. 4.4, penyerahan Sarawak kepada kerajaan British. Kita tengok pentadbiran tentera di Sarawak, di mana tentera Australia telah mendarat di Kuching setelah penamatan Perang Dunia Kedua. Kemudian pada 11 September 1945, pentadbiran tentera diperkenalkan iaitu British Borneo Civil Affairs Unit ataupun BBCAU. Seterusnya, BMA diperkenalkan oleh British di Sarawak pada tahun 1946. Penyerahan Sarawak oleh Vandenberg kepada kerajaan British pada 1 Julai 1946 mendapat tentangan hebat daripada masyarakat tempatan. Seterusnya, kita tengok faktor penyerahan Sarawak kepada British. Yang pertama, masalah pewarisan takhta berdasarkan kerajaan British, dan yang ketiga iaitu masalah kewangan. Kita tengok masalah pewarisan takhta, di mana Vandenberg semakin tua dan uzur dan tidak mempunyai anak lelaki untuk menggantikan tempatnya sebagai raja. Kemudian, beliau enggan melantik anak saudaranya iaitu Anthony Brooke. Desakan kerajaan British. Pada 19 Jun 1944, Vandenberg didesak oleh pihak pejabat tanah jajahan supaya memberikan kuasa lebih kepada British. British ingin menguasai kekayaan ekonomi dan menjaga kepentingan pelaburan British di Sarawak. Seterusnya, pada 28 Februari 1945, surat diutus oleh pejabat tanah jajahan kepada Vandenberg untuk menyerahkan Sarawak. Seterusnya, Vandenberg bersetuju menyerahkan Sarawak kepada British. Hal ini menyebabkan ekonomi Sarawak terjejas. Tambang minyak musnah. Ladang getah terbiar. Kemudian, kemudahan pendidikan, kesihatan, jalan raya dan lapangan terbang juga perlu dibaiki. Vandenberg tidak mampu membangunkan negeri Sarawak semula. Kita tengok pula faktor penyerahan Sarawak kepada British. Pada 28 Februari 1945, surat diutus oleh pejabat tanah jajahan kepada Vandenberg. Kemudian beliau meminta menandatangani surat perjanjian dengan setiausaha tanah jajahan George Henry Horne. Pada 24 Oktober 1945, beliau bersetuju menyerahkan Sarawak kepada British. Seterusnya, setiausaha pribadi Gerard dihantar oleh Vandenberg untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua tempatan. Kemudian Gerard pulang ke England. Dokumen yang ditandatangani oleh ketua tempatan Sarawak dibawa bersama. Penyerahan dibuat tanpa pengetahuan rakyat Sarawak. Seterusnya, Vandenberg diarah untuk mendapatkan kelulusan Majlis Negeri dan persetujuan rakyat Sarawak. Dua orang ahli parlimen iaitu Gemmes dan Rhys William dihantar untuk membuat tinjauan. Pada 2 Mei 1946, mereka tiba di Kuching. Hasil tinjauan itu mendapati sebahagian besar peribumi menentang penyerahan Sarawak. Orang Cina menyokong penyerahan Sarawak. Kemudian terdapat juga penduduk yang tidak memahami maksud penyerahan Sarawak. Laporan berkaitan dengan isu penyerahan Sarawak dibawa ke Majlis Negeri untuk diundi. Rang undang-undang penyerahan dikeluarkan oleh Majlis Negeri. Keputusannya menunjukkan bahawa golongan pro penyerahan menang dengan 19 undi. 16 undi menentang. Sarawak disahkan sebagai tanah jajahan British. Pada 1 Julai 1946, hari penyerahan Sarawak diisytiharkan di Kuching. Sekian, terima kasih. Semoga video ini memberi manfaat kepada anda semua.